Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Sudah begitu hampir tapi belum rezeki. Itulah yang boleh dikatakan tentang peluang Hafiz Syahrin Abdullah untuk layak ke Q2 buat pertama kali musim ini di Grand Prix San Marino. Walaupun berada di kedudukan ke-9 selepas dua sesi latihan bebas berlangsung di atas litar basah, kelemahan jentera NTS menyebabkan pelumba negara itu tidak mampu bersaing dengan jentera lain dalam sesi FP3 yang berlangsung di atas litar kering. Hafiz sekadar menamatkan sesi FP3 di tempat ke-23 dan terlepas slot automatik ke Q2. Dia kemudian bersaing hebat dalam sesi Q1 tetapi tidak mampu memperbaiki masa selepas hujan turun ketika sesi berbaki 5 minit untuk tamat. Hafiz menamatkan sesi Q1 di tempat kelima di belakang Thomas Lutti, Joe Roberts, Lorenzo Dalla Porta dan Celestino Vietti. Jadi esok Hafiz akan memulakan perlombaan di petak ke-19. Kita boleh lihat kekurangan jentera NTS apabila rakan sepasukan Hafiz, Barry Balters, akan bermula di petak ke-30 iaitu paling belakang. Memandangkan hujan dijangka turun di Misano esok, ada kemungkinan Hafiz mampu meraih keputusan baik dalam perlombaan. Petak pertama perlombaan menjadi milik Raul Fernandez manakala Sam Lowes dan Augusto Fernandez akan menemaninya di baris hadapan. Pendahulu kejuaraan dunia, Remy Gardner pula akan bermula di petak ke-4 di hadapan Aaron Canet dan Jorge Navarro. Dalam kelas MotoGP pula, pelumba Ducati Linovo Team Pecco Bagnaia sekali lagi meraih petak pertama dan turut memecahkan rekod sepusingan Litar Misano. Itu merupakan kali kedua berturut-turut Bagnaia meraih petak pertama dan memecahkan rekod litar selepas melakukannya di Aragon minggu lepas. Sama seperti di Aragon, rakan sepasukannya Jack Miller akan bermula di petak kedua dalam perlombaan esok. Pendahulu kejuaraan dunia Fabio Quartararo pula terpaksa berpuas hati bermula di petak ketiga selepas terjatuh pada percubaan terakhirnya untuk merampas petak pertama daripada Bagnaia. Pelumba Master Energy Yamaha itu akan menghadapi kesukaran esok kerana diapit oleh 4 pelumba Ducati. Di belakangnya adalah 2 pelumba Pramac Racing, Jorge Martin dan Johan Zarco. 2 pelumba Repsol Honda, Paul Espargaro dan Marc Marquez akan bermula di petak ke-6 dan ke-7. Franco Morbidelli pula akan memulakan perlumbaan pertamanya dengan Master Energy Yamaha di petak ke-16 manakala 2 pelumba pasukan satelit Yamaha, Valentino Rossi dan Andrea Dovizioso akan bermula di 2 petak paling belakang. Berikut adalah kedudukan grid perlumbaan bagi kelas MotoGP, Moto2 dan Moto3 selain keputusan perlumbaan FIM CEV Moto3 di Misano.